Mengapa perbualan tanpa subjek boleh wujud? Kehangatan budi bahasa dan struktur tersembunyi dalam bahasa di Malaysia. Mengapa perbualan tanpa subjek boleh difahami dengan mudah? Dalam landskap linguistik Malaysia yang merangkumi bahasa Malaysia dan pelbagai dialek lain, wujud satu misteri yang telah lama membingungkan ahli bahasa barat. Keunikan perbualan yang tetap lancar walaupun subjek seperti saya atau awak tidak dinyatakan. Dalam bahasa Inggeris, kehadiran I atau you adalah satu kemestian. Namun dalam perbualan harian rakyat Malaysia, subjek seolah-olah boleh menjadi halimunan, hilang dari ayat, tetapi makna yang ingin disampaikan tetap sampai dengan jelas. Menghadapi mekanisme yang luar biasa ini, para penyelidik bahasa Melayu dan dialek tempatan dari luar negara sering kali terpegun dan menyimpulkannya sebagai sejenis bahasa yang sangat bergantung pada konteks dan suasana. Bahasa ini yang diwarisi daripada tradisi Melayu dan diperkaya oleh kepelbagaian budaya di Malaysia telah melalui sejarah yang panjang untuk memupuk estetika komunikasinya yang tersendiri. Mari kita selami inti parti struktur unik ini yang telah memukau dunia. Kejutan orang asing, subjek yang menghilang. Bagi orang asing yang baru tiba di Malaysia untuk belajar bahasa, pasti ada satu detik kejutan yang tidak akan dilupakan. Detik itu tiba apabila mereka membuka buku teks bahasa Melayu peringkat permulaan atau ketika berjalan-jalan di hiruk pikuk pasar malam dan mendengar perbualan orang ramai yang ayatnya terasa begitu pendek dan ringkas. Dah pergi. Jom makan. Dah kenyang. Tak apa. Kesemua ayat ini tidak mempunyai subjek. Bagi penutur bahasa Inggeris yang terbiasa dengan ayat seperti I have gone atau I am fine, ayat yang tidak menyatakan siapa yang melakukan aksi sepatutnya tidak gramatis dan tidak lengkap. Seorang ahli bahasa dari Amerika Syarikat pernah menulis tentang pengalaman awalnya mempelajari bahasa seperti ini. Saya berasa seolah-olah penutur telah menyejat keluar dari ayat itu. Siapa yang pergi? Siapa yang makan? Siapa yang tidak apa-apa? Semua ini tidak dijelaskan oleh ayat itu sendiri, sebaliknya diserahkan sepenuhnya kepada konteks situasi tersebut. Kejutan yang sama turut dirasai di Eropah. Seorang pendidik bahasa dari Perancis pernah menyatakan bahawa ayat-ayat orang Malaysia bukanlah kerana mereka terlupa untuk meletakkan subjek, tetapi kerana subjek itu sememangnya tidak diperlukan dari awal lagi. Bagi dunia barat yang tata bahasanya begitu tegas, bahasa yang membolehkan subjek digugurkan tetapi perbualan tetap berjalan lancar adalah sesuatu yang amat luar biasa. Malah, dalam sesi pertukaran bahasa, pelajar asing pasti akan bertanya, kalau sebut pergi sahaja, siapa yang pergi sebenarnya? Awak yang pergi? Atau kita semua pergi bersama-sama? Kekeliruan ini lebih mendalam daripada apa yang boleh dijelaskan oleh buku tata bahasa. Sebabnya, kata kerja dalam bahasa Malaysia tidak berubah bentuk sama sekali tidak kira siapa pelakunya, tidak seperti bahasa-bahasa Eropah di mana kata kerja berubah mengikut subjek. Bahasa di Malaysia langsung tidak mempunyai petunjuk daripada perubahan kata kerja untuk mengenal pasti subjek. Budaya konteks tinggi, subjek yang terapung di udara. Jadi, mengapa penutur di Malaysia tidak mengalami salah faham dalam perbualan di mana subjek telah dihilangkan? Jawapan kepada persoalan ini cuba dihuraikan oleh Edward Hall, seorang ahli antropologi budaya dari Amerika. Beliau mengkategorikan budaya Asia Timur dan Tenggara sebagai budaya konteks tinggi (high-context culture). Beliau menjelaskan bahawa ini adalah budaya di mana maklumat banyak diperoleh daripada sumber selain bahasa itu sendiri seperti konteks, suasana dan hubungan dengan orang yang dilawan bercakap. Sebagai contoh, lihat sahaja perbualan dalam sebuah keluarga di Malaysia. Seorang ibu di dapur sambil memegang pinggan mangkuk hanya melaung makan, nasi dah siap. Berdasarkan laungan itu sahaja, adakah ia bermaksud awak semua dah nak makan ke, sudah tiba masanya untuk makan atau anak-anak sedang makan? Maksud sebenarnya bergantung sepenuhnya pada keadaan semasa. Walaupun ayat itu tidak lengkap dari segi linguistik, ia tidak menimbulkan sebarang kekeliruan kerana suasana kekeluargaan dan rutin harian telah melengkapkan makna yang hilang. Cara pemahaman ini boleh digambarkan sebagai kebolehan orang Malaysia untuk membaca pelbagai maklumat serentak pandangan mata, bahasa badan, lokasi, peranan dalam masyarakat dan sejarah perhubungan untuk mengisi kekosongan yang ditinggalkan oleh subjek. Dalam erti kata lain, subjek bukan sengaja tidak disebut, tetapi struktur sosial itu sendiri telah membentuk satu mekanisme di mana orang boleh memahami dan bertindak hanya dengan membaca keadaan atau pandang muka. Pengguguran demi budi bahasa dan menjaga muka. Menariknya perbuatan tidak menyebut subjek bukan sekadar pengguguran linguistik, tetapi ia juga merupakan satu teknik kehalusan budi yang unik bagi masyarakat Malaysia atau apa yang dikenali sebagai budi bahasa dan amalan menjaga muka. Di tempat kerja, seorang pengurus berkata kepada pekerjanya, nanti kita bincang ya. Jika ayat ini diterjemahkan secara literal ke dalam bahasa Inggeris menjadi I will talk to you later, ia akan kehilangan kelembutan dan nuansa yang ada dalam konteks Malaysia. Ayat dalam bahasa Inggeris itu kedengaran terlalu formal, transaksional dan mungkin membawa nada perintah. Dalam komunikasi di Malaysia dengan menghilangkan subjek, seseorang boleh menyampaikan mesej tanpa menyalahkan sesiapa, tanpa merosakkan suasana dan tanpa mewujudkan konflik. Tidak menyebut subjek bukanlah sekadar tabiat linguistik, tetapi ia adalah satu strategi komunikasi yang telah diwarisi sejak turun-temurun untuk menjaga jarak sosial yang selesa dan memelihara keharmonian kumpulan. Dalam sastra klasik Melayu seperti pantun dan syair, subjek juga sering kali digugurkan. Ambil contoh rangkap pantun yang terkenal: Pisang emas dibawa belayar, masak sebiji di atas peti. Hutang emas boleh dibayar, hutang budi dibawa mati. Siapa yang membawa pisang emas? Siapa yang berhutang budi? Liriknya tidak menyatakan saya atau dia secara jelas. Namun perasaan dan nilai yang ingin disampaikan tentang tanggungjawab dan budi tetap sampai dengan mendalam. Inilah dunia yang menghargai ruang kosong yang memberi penekanan kepada kepekaan dan perasaan pendengar. Kejutan awal yang dialami oleh penyelidik luar negara bukanlah tentang ketiadaan subjek itu sendiri tetapi tentang betapa lengkap dan mendalamnya hubungan emosi yang masih boleh dibina walaupun tanpa subjek. Mekanisma struktur yang menyokongnya Apabila pelajar asing membaca teks dalam bahasa Malaysia, mereka sering berasa hairan bagaimana ayat tanpa subjek boleh wujud. Namun dalam perbualan sebenar, makna tidak pernah runtuh walaupun subjek tiada. Ini kerana wujudnya aliran maklumat yang unik dalam rumpun bahasa Melayu yang terbentuk melalui sejarah yang panjang. Aliran inilah yang menjadi mekanisme tidak ketara yang menyokong pengguguran subjek. Pertama, salah satu ciri utama bahasa di Malaysia ialah struktur ayat yang mengutamakan topik. Dalam ayat orang Malaysia, fokus maklumat, latar tempat atau objek sesuatu perbuatan sering diletakkan di hadapan. Subjek pula diletakkan selepas itu atau selalunya tidak disebut langsung. Contohnya, hujan dah turun lebat. Buku ni dah habis baca. Nak pergi stesen kereta api. Kesemua ayat ini tiada subjek tetapi di permulaan ayat inti topik telah dinyatakan dengan jelas. Melalui inti topik ini pendengar dapat memahami terlebih dahulu apa yang sedang dibincangkan. Walaupun subjek tidak dinyatakan, perbualan tidak terjejas kerana kaitan rapat dengan ciri susunan ayat ini. Kedua, faktor penting yang menyokong pengguguran subjek ialah kebiasaan meletakkan objek di hadapan. Dalam bahasa Inggeris ayatnya mesti I read the letter tetapi di Malaysia kita biasa berkata surat tu dah baca walaupun surat bukanlah pelaku perbuatan itu pusat struktur ayat ini ialah perbuatan dah baca dan objek yang dibaca diletakkan di hadapan pendengar akan faham bahawa ini adalah perbualan mengenai aktiviti membaca apa yang penting di sini ialah bahasa di Malaysia mempunyai struktur yang cenderung untuk memberitahu apa yang telah dilakukan sebelum memberitahu siapa yang melakukannya ini bermakna subjek bukan sengaja dipadam tetapi maklumat lain yang mendahului subjek menyebabkan subjek itu mudah diletakkan di belakang atau digugurkan terus Selain itu terdapat banyak bentuk ayat lazim yang tidak memerlukan subjek yang jelas Contohnya dah mula hujan Ayat ini sahaja sudah cukup untuk menyampaikan makna bahawa ada suatu perubahan yang sedang berlaku di luar Bentuk ayat sebegini tidak terikat pada kehadiran subjek dan sangat mahir dalam menangkap aliran sesuatu kejadian secara keseluruhan. Tambahan pula, wujudnya ayat yang dimulakan dengan topik, pasal hal tu dah selesai, bungkusan semalam dah sampai, panggilan tadi tak sempat jawab. Bentuk ayat sebegini cenderung untuk mengehadkan penggunaan subjek kepada tahap minimum yang perlu. Meletakkan topik di hadapan dan diikuti dengan penerangan adalah sangat biasa. Oleh itu, walaupun tanpa subjek, paksi perbualan tetap jelas. Salah satu sebab orang Malaysia tidak memerlukan subjek adalah kerana hubungan mendalam dengan tabiat memulakan perbualan dengan topik. Satu lagi ciri ialah penekanan pada aliran perbualan. Dah tengok ke belum? Dah. Macam mana? Dalam tiga pusingan perbualan ini, tiada satu pun subjek disebut tetapi kerana topik dan objek perbualan dikongsi bersama tidak ada keperluan untuk menambah subjek secara sengaja masyarakat malaysia mengamalkan satu prinsip yang kuat makna lebih baik disempurnakan dalam aliran perbualan berbanding diselesaikan dalam satu ayat yang tunggal latar belakang sejarah dan sosial dari masyarakat kampung ke era moden Berdasarkan ciri-ciri di atas, kita dapat memahami bahawa bahasa di Malaysia tidak memerlukan subjek kerana ia telah berkembang secara struktural sebagai bahasa yang tidak berpusat pada subjek. Pusat ayat bukanlah siapa, tetapi apa yang berlaku. Penekanannya adalah pada perubahan keadaan. Di sebalik kelancaran perbualan tanpa subjek dalam masyarakat Malaysia, terdapat cara membina hubungan sesama manusia yang telah dipupuk melalui sejarah yang panjang yang sangat mementingkan keharmonian kumpulan dan menjaga muka. Pertama, perbualan orang Malaysia mempunyai satu sifat di mana dengan sengaja tidak menyebut subjek keadaan menjadi lebih lembut dan mesra. Inilah yang dimaksudkan dengan menjaga air muka. Contohnya, di tempat kerja, apabila ingin menegur kesilapan pekerja bawahan, jika anda berkata, awak buat silap, ia akan mewujudkan suasana konfrontasi. Tetapi jika anda berkata rasanya bahagian sini ada silap sikit dengan menghilangkan subjek anda boleh menunjukkan kesilapan itu secara senyap sambil mengaburkan siapa yang bertanggungjawab kaedah menghilangkan subjek ini adalah satu cara kawalan jarak sosial yang telah diamalkan sejak sekian lama oleh masyarakat Malaysia untuk tidak menyinggung perasaan orang lain dalam perbualan keluarga terdapat banyak interaksi yang berjalan lancar tanpa menyebut subjek. Jom pergi. Dah siap masak. Ayat-ayat ini ditujukan kepada siapa? Siapa yang perlu bertindak? Dengan tidak memperincikan semua ini, hubungan kekeluargaan yang rapat dapat dikekalkan. Di sini wujudnya hubungan saling percaya yang berteraskan tak perlu cakap pun awak dah faham. Tidak menzahirkan subjek sebaliknya menekankan lagi ikatan kekeluargaan. Selain itu, tidak menyebut subjek juga berfungsi untuk mengelakkan konflik dalam hubungan hierarki. Masyarakat Malaysia dengan warisan budayanya yang kaya sangat menghormati orang yang lebih tua dan mereka yang berkedudukan. Oleh itu, kadang-kala ungkapan yang lebih berlapik dipilih untuk mengelakkan bentuk perintah atau arahan yang terlalu jelas. Yang ini boleh tolong uruskan? Dah sampai masanya ni kedua-dua ayat ini telah menggugurkan subjek ia bukan perintah dan bukan juga satu ketetapan tetapi penerima mesej dapat memahami maksudnya secara semula jadi inilah yang dinamakan persefahaman tanpa kata tambahan pula Malaysia pada masa dahulunya merupakan masyarakat agraria dan komuniti kampung yang erat dalam hubungan jangka panjang sama ada di kampung yang sama, syarikat yang sama atau keluarga yang sama, lebih banyak perkara disampaikan melalui suasana dan persefahaman bersama berbanding bahasa. Oleh itu, walaupun dengan perbualan yang samar seperti hal yang hari itu dah selesai, ia tidak menjadi masalah kerana kedua-dua pihak berkongsi latar belakang yang sama. Sebaliknya jika subjek digunakan secara berlebihan di Malaysia, ia boleh mewujudkan jurang Ungkapan yang jelas seperti saya rasa awak patut buat begini, walaupun betul dari segi tata bahasa, dari sudut budi bahasa tradisional Malaysia, ia kedengaran terlalu formal, dingin atau memaksa. Oleh itu, dalam perbualan sebenar, orang ramai akan menggugurkan subjek untuk mengelakkan konfrontasi dan cuba mengekalkan keharmonian. Kesedaran terhadap keharmonian ini juga muncul dalam situasi harian yang kecil, Semasa waktu makan malam, seorang ibu hanya perlu melaung, "Makanan dah siap, sudah memadai." Beliau tidak akan berkata, "Saya sudah siapkan makanan." Malah, kanak-kanak di Malaysia juga secara semula jadi berbual tanpa subjek, "Hilanglah, rosak dah." Walaupun ringkas, mesejnya tetap sampai dengan sempurna. Ini adalah cara berbahasa yang tidak bergantung pada subjek yang dipupuk secara semula jadi sejak usia muda. Ruang kosong dalam sastra dan estetika tersirat. Dalam sastra Melayu, sama ada klasik atau moden, terdapat banyak ungkapan yang menggambarkan suasana tanpa menyatakan subjek dengan jelas. Ciri ini sering digambarkan sebagai keindahan makna yang tersirat. Ini bukanlah sesuatu yang kabur, sebaliknya ia berfungsi sebagai satu teknik ekspresi yang sangat tinggi nilainya. Contohnya, dalam pantun klasik Melayu yang sering diajar di sekolah. Anak ayam turun sepuluh, mati seekor tinggal sembilan. Bangun pagi bersugi dahulu, baru bercakap dengan orang. Siapa yang bangun pagi? Siapa yang bersugi? Tidak dinyatakan. Tetapi dengan menggugurkan subjek, pembaca atau pendengar meletakkan diri mereka sendiri ke dalam nasihat itu, mewujudkan satu rasa seolah-olah nasihat itu ditujukan terus kepada mereka. Perasaan di mana perspektif secara semula jadi ditarik ke arah diri sendiri ini adalah satu pengalaman unik yang tidak dapat dicapai dalam bahasa Inggeris yang meletakkan subjek dengan jelas. Estetika ini juga amat ketara dalam lirik lagu moden. Lihat sahaja lagu-lagu cinta popular di Malaysia, subjek pencerita selalunya tidak jelas, tetapi emosi dapat dirasai mengalir seperti air bah kepada pendengar. Dengan tidak menulis subjek, situasi itu tidak lagi menjadi milik penyanyi semata-mata, tetapi berkembang menjadi sebuah cerita milik semua pendengar. Inilah estetika perkongsian emosi. Bahasa tulisan di Malaysia mempunyai struktur di mana dengan tidak menyatakan subjek, ia memberikan ruang dan keluasan kepada masa dan perasaan. Ayat hujan turun perlahan-lahan juga tidak mempunyai subjek, tetapi emosi yang terpendam jauh di dalam hati dan suasana yang dipenuhi kesunyian dapat disampaikan secara semula jadi. Dengan tidak menetapkan pencerita, hanya membiarkan suasana itu hidup, pembaca boleh secara semula jadi membayangkan diri mereka sendiri yang sedang memerhatikan hujan itu. Keindahan bahasa Melayu terletak pada kemampuannya untuk tidak menghuraikan segalanya, tidak memaksa pendengar dengan pendirian individu. Di dasarnya wujud satu nilai di mana diam itu lebih bermakna daripada kata-kata. Dengan mengurangkan kata-kata Aura dan kehalusan yang tersembunyi di sebalik bahasa dapat dirasai perbandingan dengan bahasa dunia keunikan bahasa di Malaysia kadang-kadang sukar difahami jika hanya dilihat dari dalam wajahnya yang sebenar menjadi paling jelas apabila dibandingkan dengan bahasa-bahasa lain Pertama sekali bahasa yang berlawanan secara langsung dan memerlukan subjek secara mutlak ialah bahasa Inggeris. Dalam bahasa Inggeris walaupun untuk fenomena alam subjek diperlukan. It is raining. Perkataan it di sini tidak merujuk kepada apa-apa yang nyata. Ia adalah subjek kosong yang tidak membawa makna tetapi tanpanya ayat dalam bahasa Inggeris tidak akan lengkap. Sebaliknya di Malaysia kita tidak memerlukan subjek formal. Tengah hujan atau hujanlah. Dengan itu sahaja, maknanya sudah sempurna. Perbezaan ini bukan sekadar perbezaan tata bahasa, tetapi ia menunjukkan perbezaan struktur. Bahasa Inggeris ialah bahasa yang dibina berpusatkan subjek, manakala bahasa Melayu ialah bahasa yang tidak berpusatkan subjek. Seterusnya, bahasa-bahasa Romawi seperti bahasa Sepanyol, walaupun boleh menggugurkan subjek, puncanya berbeza. Contohnya, dalam bahasa Sepanyol, hablo bermaksud saya bercakap. Subjek boleh digugurkan kerana akhiran kata kerja -o telah memberitahu kita siapa yang bercakap. Tetapi dalam bahasa Malaysia, kata kerja cakap tidak berubah sama sekali tidak kira siapa yang bercakap. Walaupun begitu, pengguguran subjek tetap berlaku. Bahasa Sepanyol menggugurkan subjek kerana maklumat subjek terkandung dalam kata kerja. Bahasa di Malaysia pula menggugurkan subjek kerana keseluruhan konteks dan ayat menampung maklumat subjek itu. Perbezaan struktur ini dikatakan amat besar. Hari ini sejuk. Pasal hal tu dah dengar. Yang ini sedap. Semua ini wujud tanpa subjek. Topik diletakkan di hadapan dan penerangan menyusul dengan lancar. Jika dibandingkan bahasa di Malaysia tidak seperti bahasa Inggeris dan tidak juga seperti bahasa Sepanyol. Ia benar-benar berada di kedudukan yang unik. Ia bukan sekadar tidak meletakkan subjek tetapi ia telah berevolusi menjadi sebuah bahasa di mana makna tetap wujud walaupun tanpa subjek. Kesimpulan, ciri tidak menyatakan subjek dengan jelas ini bukanlah sesuatu yang muncul secara tiba-tiba di zaman moden. Alirannya boleh dijejaki kembali kepada tradisi lisan dan sastra lama dan di bumi Malaysia ini ia telah sebati dengan budi bahasa dan semangat muhibah tempatan. Dari peribahasa lama hingga ke mesej WhatsApp hari ini, kita mendapati bahawa komunikasi berlaku dengan struktur yang hampir sama, menyampaikan mesej tanpa meletakkan subjek dan tanpa menimbulkan salah faham. Ini bukanlah satu kekurangan tetapi satu bentuk bahasa semula jadi yang telah disempurnakan oleh bahasa di Malaysia melalui sejarahnya yang panjang. Tidak meletakkan subjek di hadapan, tidak menghuraikan secara berlebihan dan menyerahkan sebahagian makna kepada persefahaman bersama dan kehangatan hubungan sesama manusia. Sikap bahasa ini tidak pernah goyah selama berabad-abad dan sehingga hari ini ia terus hidup dengan tenang dalam kehidupan seharian rakyat Malaysia.